average power dan power factor. Okay, so selepas ni kita boleh tengok subtopik yang keempat. Okay, so soalan PSPM page 136, question number 8A. Apa nama circuit kita ni? Pure resistor, kan? Sebab only consists of power supply and connect with a resistor. So here is power, is a pure resistor circuit. Dia beritahu bahawa voltage of the power supply is 200 sin omega t. By the way, sebab dia adalah pure circuit, voltage power supply sebenarnya sama dengan voltage resistor, kan? Madam kata kalau pure circuit ni dia ada satu je anak, anak tunggal. So kesemua harta bapa pergi ke anak, tak perlu share. Okay, so sebenarnya voltage yang 200 sin omega t pun juga adalah voltage untuk resistor. Okay, so soalan tu minta V RMS. Ha, okay. So 200 ni nilai apa? V naught, kan? Sebab equation V kita untuk alternating current V sama dengan V naught sin omega t, betul? So 200 tu nilai V, V naught, the peak voltage. Question ask for V RMS. Kita ada satu formula antara VRMS dengan V naught, penukaran. Kalau kita ada VRMS, soalan minta V naught ataupun soalan minta ada V naught, dia minta VRMS. Apa formulanya? Aha, VRMS sama dengan V naught over set 2. So the V naught is 200 over set 2. So kita akan dapat mana? Mana? 4141.4. Okay, okay. So itu soalan satu Roman. Next, kedua, RMS current in the resistor. Okay, soalan minta I RMS. Kita ada dah V RMS. Nak guna formula apa? V RMS sama dengan I RMS R. Sebab ini adalah pure resistor, kan? Ha, so nak buat Z pun boleh. Di mana nilai Z tu sama dengan R lah, kan? Dalam CNC table kita. Pure resistor tu. Okay, since kita ada nilai R, kita buat R lah. So VRMS 141.4. IRMS nak cari resistance kita 100. So dapatlah bahagi 100, kan? So 1.41 ampere. Okay, boleh? Kan? Okay, so next yang ketiga, madam kata average power kita tak boleh buat, kan? Kalau nampak perkataan power tu kita boleh skip. So yang masalah tadi 8A ke 8B? 8A. Okay dah? Simple je ni. Okay, ha? Yang B boleh? B boleh, ya? Okay, so next, 9. So nombor 9 okay? Tak okay tu 9? A. Kita tengok 9A, ya? Okay, 9A dia bagi faso diagram XL dekat atas, R dekat kanan, so Z dekat ni, kan? Madam kata faso diagram kita boleh in terms of opposition. Ini semua in terms of opposition dalam sebutan. Halangan of current. Boleh juga in terms of voltage. Okay, so 35 ni nilai apa? Phase angle. Phase angle. Okay, sebab phase angle is angle antara VRMS dengan IRMS. I memang sentiasa dekat x-axis. I kita sentiasa sama dengan fasa yang sama dengan resistor. VRMS tu ataupun, kan, madam kata Z ni proportional dengan VRMS, kan? R ni proportional dengan V, VR. Okay, so VRMS dengan IRMS lah. So kita tahu bahawa phase angle adalah 35 degree. Dia bagi dalam unit degree. Okay, so this one is RL circuit. Betul lah, kita nampak ada R dengan XL. So circuit kita consists of resistor and inductor. So next dia kata RMS voltage across the inductor of, so 62.8 tu siapa punya, VRMS ke VL? Sekejap, kita baca balik betul-betul. Okay, figure 5 shows a faso diagram of an RL series circuit
connects that to an AC source with RMS voltage across the inductor. Nyaring sangat suara tu. Okay. With RMS voltage across the inductor of. So V siapa eh? Lemak macam tu. V lah. RMS voltage across the inductor of. So tu inductor punya voltage. Betul? So korang kena macam baca elok-elok nak bagi tahu nak bagi tahu dia adalah voltage power supply ke ataupun voltage inductor. Okay. Sebab dia kata dekat sini perkataannya keywordnya adalah RMS voltage across the inductor. So maksudnya inductor punya voltage. Faham ke? Boleh eh? So yang dibekalkan adalah VL. Sama dengan 62.8 volt. Lepas tu ada frekuensi 50 hertz. Kemudian apa tu 0.8 tu apa dia punya simbol? Inductance L. Okay. Lepas tu unknown resistance. So resistance tidak diberikan nilai sebab soalan A1 Roman tu baru dia minta nilai resistance. Okay. Resistance. Kita ada VL. VL sama dengan IXL kan? Sebab inductor punya. Okay. So kita cari dahulu VL sama dengan IXL. IXL kita tak ada. Kita cari XL sama dengan 2pi FL. Cari XL dahulu. 2pi F kita 50 L 0.8. So apa? Mana lagi? 251.3 ohm. Okay, so masukkan nak dapatkan VL kita dah ada dah. VL 62.8. I kita nak cari ya. So next kita dapat XL. Soalan minta resistance kan? I nanti kita boleh gunakan kita ada phase angle. Phase angle ya. Formula phase angle adalah apa? Phase angle sama dengan arctangent ni adalah RL. So XL bahagi R. Kat situ ada R. Betul lah. So tak payahlah guna yang VL sama dengan IXL tu. Nanti dapat I. Kita tak guna pun kan? Betul tak? So memang kena cari XL tapi sebab dia kan dah bagi phase angle, kita guna formula yang phase angle to determine R. Okay, boleh? Okay, yang pertama kena cari XL dahulu. Lepas tu baru kita gunakan formula phase angle kat sini. Okay, so phase angle kita dah dapat 35 degree. So pastikan dalam mode degree tau. Kalau dia bagi phase angle dalam radian, korang kena tukarkan calculator korang mode radian. Okay, so yang ni memang calculator kita sentiasa selalunya dalam mode degree, so tak jadi masalah. XL kita 251.3 bahagi R. Okay, so tangent tukarkan jadi tangent lah. So tangent 35. Lepas tu nak dapatkan R 251.3 bahagi answer. Boleh tekan calculator. Adam ulang eh. Mula-mula tangent ni bila pindah jadi tangent. So tangent 35. Kemudian R kita pindah, yang the rest tadi kita tekan kena turun bawah. So 251.3 bahagi answer. So berapa? Dapat dah Zain. 358.89. Oh, okay dapat. Tapi dapat jawapan kalau yang cara lain tu. Dapat kan? VR. So awak cari current dahululah. Lepas cari current. Mana awak dapat nilai current? Macam mana? Yang tadilah VR sama dengan IR. Oh ni dekat sini VL sama dengan IXL. Okay boleh jugalah kan dapat juga jawapan. Alternating current ni dia memang banyak solution, betul tak? So nanti NL akan dapat jawapan yang sama juga.
Okay, so madam gunakan, tak payah cari current since madam nampak dekat atas ada phase angle, so madam gunakan formula yang ada phase angle, yang melibatkan phase angle, ya. Okay, so itu satu, Roman. Kemudian kedua, peak voltage of AC source. Okay, so sebenarnya peak voltage ada dekat resistor, ada juga dekat inductor lah. Tapi dia bukan minta peak voltage resistor ke, peak voltage inductor ke, dia minta peak voltage of AC source. So maksudnya peak voltage of power supply kita, faham? Okay, boleh bezakan? V dot diorang pun tak sama, yang sama cuma current sahaja. So, peak voltage, ya. Yeah. So soalan tu minta V not daripada power supply. So V not power supply, selalunya madam buat simbol dia V not sahaja. Kalau V not resistor, madam letak ada subscript R, V not R. Kalau inductor, V not L. Kalau capacitor, V not C. So dia ada penambahan. Kalau V not saja menunjukkan dia adalah dari power supply, eh? So itu simbol yang madam buat. Okay, mungkin korang pun boleh follow. Mungkin korang pun boleh follow. Okay, so soalan minta V not power supply. Kita cari. VRMS dahulu. So kita cari VRMS. Yes, lepas cari sebab VRMS adalah dari power supply. Ha, betul, pandai. Okay, so VRMS sama dengan VR square plus VL square. Madam suka cari dekat tempat lain. So kita perlukan current, betul? Ke? VL ada, XL ada, kita memang kena cari current. Ataupun kita gunakan Z, senang. Ha, madam, rather than gunakan VRMS, kita gunakan Z punya. Lepas tu kita buat V sama dengan IZ. Lebih mudah, so tak perlu cari current. So Z sama dengan square root R square plus XL square. So merasa benda ni lebih simple lah sebab kita memang ada opposition punya. Okay, R kita 358.89 square, XL dah ada juga 251.3. So dapatlah Z berapa? 438.14 ohm. Okay, lepas tu baru kita gunakan V RMS. V RMS kita dah ada kan? Eh, tak ada jugalah. Memang kena cari current lah madam rasa. So VL sama dengan IXL, kita cari juga current. Sebab kita ada VL, IXL. Ya. Yeah. Madam tak pernah cari lagi current. Dekat soalan pertama tu madam tak ada cari lagi. So madam ingat. Madam ingat tak payah cari current pun tak apa, nak skip lah. Sebab madam guna phase angle. Apa dia? Opposite bahagian hypotenuse, so opposite, yeah, betul? Dapat juga V RMS dekat situ. So next baru kita buat V RMS sama dengan V not over set tu. Okay, pandai. So kita gunakan phase diagram kita. Okay, so sebenarnya nak cari current pun boleh, tak jadi masalah. Okay, yang penting kita nak dapatkan jawapan tu sama tak dengan skema kan? Okay, so kalau kita tengok phasor diagram kita ni. Okay, ni adalah satu segitiga right angle triangle. Hypotenuse kita adalah VRMS. VL kita dah ada dah kan? Ni VL kita. Yang tinggi ni VL. Okay, yang tapak segitiga ni adalah VR.
Madam rasa kena juga VL tu perlukan current juga. Sekejap eh, Madam nak buat segitiga dia. So kita dah ada Z kan, jawapan Z yang 43.8.14. Kena, kena. Madam rasa memang perlu cari current. Okay, kita cari current eh. So cari current dari inductor. VL sama dengan IX XL. Okay, lebih mudah lah, tak pening. So VL 62.8. I kita nak cari, XL kita 251.3. So yang kita dapat ni I RMS, betul? I inductor adalah sama dengan I RMS. So berapa I RMS? 25 je. Kena 249. Okay, so 25 ampere. Okay, so dah dapat I RMS. Baru kita gunakan VRMS sama dengan IRMS Z. So ni pertama, ni kedua, ketiga baru kita gunakan VRMS sama dengan IRMS Z. So VRMS kita nak cari IRMS 0.25, Z kita 438.14. So Volt. Okay, soalan sebenarnya minta V naught, betul? So yang keempat adalah V RMS sama dengan V naught over set tu. So ada empat, empat cara, empat step baru bawa kita kepada V, V naught. So baru dapat jawapan V naught sama dengan 154.9 kan? Okay, boleh. Ada banyak lagi cara sebenarnya. Betul, dapat juga. Sebenarnya banyak cara, boleh pilih, boleh. Yang penting kita faham nak, nak laluan tu yang mana kita nak buat. Okay, boleh? Boleh eh, Madam proceed. Okay, next, average power kita tak boleh buat lagi. Yang V okay? Tak. Okay, tadi circuit kita adalah RL, betul? So, soalan V dia minta kalau kita remove resistor. So, circuit kita jadi pure inductor je lah kan? Sebab tinggal inductor je kan? Asal-asal circuit kita adalah RL. Lepas tu dia kata dia nak remove the resistor, tinggal L je lah. Draw the variation of current and voltage against time. Okay, so current apa for apa apa equation current kita? I sama dengan I naught sine omega t. Okay, sekarang circuit kita tadi Madam kata dah jadi pure inductor. So VL sama dengan V naught sine omega t. Ada plus pi over 2, betul, dekat CNC table. Sebab voltage inductor leading current by pi over 2 radian. Dia leading kan, VL kita kan dekat atas. So dia mendahului, betul? Current by pi over 2. Kalau atas tu sebenarnya shape dia apa? Kalau kalau VL tu dekat atas, sebenarnya shape dia apa? Kalau kita transfer kepada sinusoidal graph, cos. Sebab dia bagi tahu dekat mana starting nak lukis sinusoidal. So sebenarnya shape V kita adalah cos, shape current kita masih lagi sign. Faham? Okay. Madam buat yang proper dekat bawah ya. So at y axis kita tak boleh buat sebab y axis kita ada dia nak in the same level graph. Okay, time kita boleh boleh buat axis time. Okay, kita buat pertama sekali untuk current. Current kita bentuknya adalah sine. Korang buat dia smooth eh. Jangan macam lukisan portrait pula melukis macam Madam ni. Ada ni, kalau boleh tu smooth. Okay, Madam kata at least one complete oscillation. Maksudnya ada dua mangkuk. Okay, so kalau muat lagi boleh teruskan lagi.
Okay, yang warna hitam ni adalah current punya shape. Okay, next kita buat warna yang lain untuk voltage. Current dengan voltage, siapa punya nilai yang tinggi? Voltage kan? Current kita kan dalam lab kita buat mili ampere punya. Voltage 5 volt power supply. Current kena nak measure current guna mili ampere, betul? So current ni dia sentiasa rendah. So voltage ni korang tinggikan sedikit dia punya peak. Okay, tadi madam kata bentuknya adalah cos. So cos ni dia terbahagi yang bahagian tengah-tengah intercept tu dia akan potong dekat tengah-tengah hitam kita. Dan dia lebih tinggi berbanding current. Okay, faham ke? Nampak sampai sini cukup lah. Okay, boleh eh? Kita ada period ke? Kita ada cari frekuensi. Dia ada bagi frekuensi ada ke atas 50 Hz. So kita boleh cari period. Berapa period kita? Period 1 bahagi F, betul. So 1 bahagi 50 dapat 0.02 F. Yeah. 0.02 second. So kita buat yang dekat current lah, senang. 0.02. Yang dekat current warna hitam, yang warna merah ni kena label dia adalah V punya punya graph. So that pemeriksa tahu mana satu graph voltage, mana satu graph current. Okay, so 0.02 warna hitam, so sini 0.01. 0.03. Boleh tahan juga soalan ni tahun berapa ni? 2019. Okay, so selalunya dalam skema tu dia minta ke semua x-intercept. So 0.01 kena bahagi lagi dengan 2 untuk yang warna merah punya. So 0.0005. So dia ada 3 decimal places, kita letak kesemuanya 3 decimal places. Macam dalam lab 0.015. 0.025. So sini 0.03. Okay, so selain daripada X intercept adalah Y axis. Y axis kita perlu cari V naught dan I naught. Okay, so V naught kita dah ada 154.9. V tadi warna merah eh. V tadi warna merah. So berapa tadi V naught kita? 154.9. Kita kena buat unit volt sebab axis Y axis tadi kita tak letak unit. Dia kena besar lagi, yang panjang lagi dekat bahagian bawah ni kan. Kan tadi kita punya V tu dia tinggi lagi. Itulah, V tu kena besar lagi berbanding current. Okay, buruk madam buat ni tapi faham kan? Okay, I not, kita dah ada I RMS kan? Tadi cuba cari I not pula daripada I RMS. Berapa jawapan I not kita? 0.25 darab set 2. 3 5.
Okay. So kita nak levelkan 0.354 lah kalau 3 significant figure. 0.354 warna hitam untuk current eh? Ampere. Okay. Okay, boleh. Macam tu untuk graf kita. Boleh kan lukis graf berdasarkan phase? So diagram tu lebih senang nak tahu dia bentuk apa, kan? Okay. So boleh yang online sekarang? Faham? 10.51. Okay, good. So 10.51, sebenarnya sedikit je lagi untuk bahagian complete kita punya CNC table, tapi kita akan tengok dahulu lecture notes. Okay, korang tengok sahaja lecture notes, nanti kita akan penuhkan CNC table dari lecture notes ni ya. Okay. Okay, the last subtopic, power and power factor. Okay, ada tiga learning outcome. Pertama tentang average power, slide ke-74. Okay. So, average power formulanya adalah IV cos V. Average power is also known as power loss that occur in resistor. So, korang kena tahu bahawa power loss only occur in resistor sahaja. So average power ni cuma ada bila ada resistor. Macam itu. Okay. So itu average power. So next kita ada instantaneous power, maksudnya power pada ketika tersebut, at that instant of time. Kemudian adalah power factor. Power factor dia tak ada simbol. Dia tak ada simbol, tapi kita boleh anggap cos V tu adalah simbol untuk power factor. Faham tak? Kalau power average, dia ada simbol P average. Kalau power factor ni, dia tak ada simbol. So, madam boleh cakap simbol dia, calculation dia adalah cos V as a power factor. So, it's a real power bahagi apparent power. Real power datang dari resistor lah. So, real power tu adalah power yang digunakan oleh resistor. Dan kita memang nak resistor gunakan power. Sebab bila kita delivered power dari power supply, takkan tak nak, tak ada orang yang nak guna. So sebab kapasitor dan inductor dia tak gunakan power yang kita delivered. Kan kalau kita ada RCL circuit contohnya, kita ada power supply, ada resistor, kapasitor dan inductor. So kita delivered power dan power supply lah yang delivered the power. Okay. So resistor akan use that power. So itu adalah power real yang digunakan oleh resistor. Capacitor dan inductor dia deliver semula. Dia guna dan dia beri semula power tu untuk kepada power supply. So kita boleh anggap efektifnya adalah zero. Okay. So P delivered ataupun P itu apa? P apparent. Apparent power yang kita supply dan real power datang dari resistor. Okay, so kita ada power factor. How much power yang digunakan oleh resistor ni kan? Power real bahagi power apparent. Dan kalau kita punya resistor gunakan kesemua apparent power, so maksudnya power apparent sama nilai dengan power real, so kita akan dapat cos power factor kita adalah satu. So lebih efficient kalau powernya tu satu sebab kesemua power yang disupply telah digunakan oleh resistor. Bagus sebab kita supply power untuk diorang memang guna buat kerja elektrik lah. Ha, kan? Kita nak panaskan air, nak apa?
nak tengok TV kan, the electrical instrument, kita memang suruh dia gunakan power tersebut. So menunjukkan the electrical device itu adalah efficient kalau power factornya adalah satu. So lagi kurang power factor, maksudnya dia akan kurang lah. Dia maksudnya macam apa? Maksudnya dia kurang gunakan. So membazirlah kita bayar bil elektrik tersebut, betul tak? Ha. So the efficiency of the electrical device tu berkurang. Okay. So madam nak apa? Nak summarize kan? Untuk pertama sekali power untuk pure resistor dahulu. Okay, so kita punya circuit hanya consist of resistor. Okay, ini adalah instantaneous power. Instantaneous power formulanya adalah IV. I darab V. Okay, I kita dah ada dah. Formula I adalah I not sin omega T sebab ini adalah instantaneous. So kita kena masukkan the equation with respect to time. Okay, in terms of time. So V kita pun adalah V not sin omega T. So bila darabkan I not darab V not, sin ni jadi sin square. I not V not adalah power not. Maksudnya not tu is maximum, betul. Sebab kita dah belajar dah dalam direct current, formula P kita ada tiga, betul. Formula P kita sama dengan IV ataupun I square R ataupun V square over R. Yang itu dari direct current. So I darab V adalah formula power. So power maksimum jugalah sebab I not V not sama dengan P not. So kita akan dapat P not sin square omega T sebab sin tu darab dua kali. Okay, so korang dah belajar dah dalam matematik macam mana nak lukis sin square. Dah belajar tak? Trigonometri nak lukis sin square tahu macam mana? Dia tak ada bahagian below x-axis kan? Sin square akan sentiasa dapat positive value, betul? Ha, so bentuk dia tu, dia jadi bentuk sin dan double up. Cuma dia tak ada bahagian bawah x-axis. So dia memang start dengan mangkuk. Mangkuk ayun. Kemudian dia ni. Dia bahagian positif sahaja. So power maksimum adalah bahagian atas. So average power dia bahagi kepada dua lah. Average power kan? So power average adalah separuh daripada power maksimum. Dan gantikan P not, P not tadi adalah I not V not. Okay, faham? Yang ini hanya untuk pure resistor. Okay, boleh tak dekat CNC table tu kita tambah? Kita terus buat untuk CNC table bahagian average power untuk pure resistor. So kita, korang kena tulis kecil sedikit kan. Formula dia ada banyak untuk pure resistor. P average sama dengan, kita gunakan yang dari direct current punya. I RMS square R I RMS V RMS kan? I V. Kemudian V RMS square over R. Kemudian penambahan tadi P average adalah separuh daripada P maxim, separuh daripada P maximum. Okay, so basically ada empat formula power average untuk resistor. Pure resistor. Okay, boleh? Boleh, eh? So, sebab tadi madam kata yang consume power cuma dari resistor sahaja yang menggunakan power. So, thus, pure capacitor dengan pure inductor, there is no power average. Kan? Untuk C dengan L tu, kita boleh dashkan. There is no power average for pure capacitor and pure inductor circuit. Okay, so sekarang kita pergi ke combined circuit. Combined circuit kita, kesemua combined circuit kita ada resistor. So adalah power average. Kalau CL, kalau kita punya circuit tu CL, ada tak power average?
kalau kapasitor dan induktor bergabung dalam series. So tak ada, sebab tak ada resistor. Sebab madam kata power average power hanya digunakan oleh resistor only. Sebab kapasitor and induktor dia akan, bila kita deliver, dia akan pulangkan semula kepada power supply. Okay. So, kasi sikit ya. So kita tengok mungkin slide yang tadi. Sekejap slide, sekejap CNC table. Okay. So macam mana pula power untuk circuit RC, RL dan RCL? Okay. So power is only dissipated by a resistance. None is dissipated by inductance or capacitance. So formula itu sama sahaja seperti resistor. Okay, power average sama dengan IV. V tu bukan VRMS, eh? Dia adalah VRMS dari resistor. Mungkin kena highlight kan, sebab madam kata RMS ni dari power supply kan. Sebenarnya kita ada RMS juga, tapi RMS dari resistor punya sahaja. So maksudnya kalau madam punya simbol tu VR lah. So P average sama dengan I, V dari I. I RMS. Sebab average maksudnya RMS punya. Tapi V dari R. Ataupun I RMS square R. Sama. So korang kalau combine circuit ni, kita better kita guna I square R. Sebab I square R ni untuk semua pure resistor pun itu. Combine circuit pun yang itu juga. Kemudian kita ada power factor. Ini sebenarnya adalah power factor yang cos phi ni. Cos phi tadi madam kata dia adalah power factor punya simbol. Okay, dia derive dekat situ. So dapatlah formula P average. Okay, so itu bahagian power factor. Nanti kita tengok apa lagi formula dia. Okay, nak tahu what is power factor? Power factor is a way of measuring how efficiently the electrical power is being used within a facility electrical system. So, apa fungsi power factor tu? Kita nak tengok efficient ke tak efficient. Kalau nombornya tu satu, maksudnya yang efficient. Kalau power factor kita rendah, 0.something. Lagi rendah power factor, maksudnya electrical device tu tak efficient sangat. Faham? Okay. So, okay, dia adalah real power. Real power tadi madam kata datang dari resistor bahagi apparent power datang dari power supply. Okay, so itu basically untuk bahagian power factor. Kita penuhkan CNC table kita. Untuk power factor, bahagian combine circuit ni sama untuk ketiga-tiga ya. Boleh tak madam nak mergekan? Korang mungkin tak boleh mergekan. Okay, sebab madam ada warna putih. So sebenarnya dia adalah formula yang sama untuk ketiga-tiga combine circuit kita. Okay, formula yang pertama adalah I RMS square R. Okay, sama macam pure resistor, kita ada I square R. Kedua, I square, I RMS square, Z impedance. Tapi kena darabkan dengan cos phi. I square Z, cos phi. Ketiga, okay, ketiga kita gunakan I RMS, V RMS. Dia IV sama macam pure resistor, IV. Tapi kalau combine circuit kena darabkan dengan cos phi juga, power factor. Okay, IV cos phi. Kemudian, dah lah cukuplah. Tiga, boleh. Kod-kod, tiga. So basically adalah kita akan gunakan I square R lah, senang untuk combine sikit, faham?
Sebab dia sama macam pure resistor. Tapi kalau kita guna, tak nak gunakan R, kita nak gunakan Z, impedance, kena darabkan dengan cosφ. IV pun sama je dengan resistor, tapi kena darabkan juga dengan cosφ, power factor dekat situ. Sebab untuk combine circuit, I dengan V tu tak in phase kan. Sebab tu kita kena resolve, betul tak kan? Korang tengok ni, kita punya V RMS dekat atas, I RMS dekat bawah. So kita kena resolve lah. Sebab tu kena darabkan dengan cos phi kan, lalu angle tu. So kena darabkan dengan cos phi. So this sebenarnya adalah process of resolving, by the way. Okay. So macam itu. Okay, my message got. Okay, so next power factor. Power factor hanya power factor satu je formula. Okay, so kita boleh mergekan semua formula. Power factor tak adalah dekat semua power factor dekat ni satu lah. Macam mana? Dia bukan ni satu kosong. Okay, sorry. Okay. Sebab power factor, formula power factor adalah okay, cos phi sama dengan R bahagi Z. Itu adalah formula power factor kita. Cos phi sama dengan R bahagi Z. Resistance bahagi impedance. Untuk pure resistor, resistance dia R, Z pun R, betul tak? Untuk pure resistor. Kan Z dia sama dengan R. So R bahagi R dapat berapa? Satu. Cos theta sama dengan satu lah. Untuk pure resistor, power factornya adalah satu. Sebab R bahagi R dapat satu. Jangan pindahkan cos tu. Sebab power factor memang sekali dengan cos. Kalau awak pindahkan cos kan, pindahkan cos nanti dapat phase angle. Kita bukan nak cari phase angle, kita nak cari power factor. Faham? Okay. So kalau ni pula R ni ada ke? Kalau pure capacitor ada ke resistance? Tak ada kan? Kosong bahagi XC lah. Dia punya Z adalah XC. Kosong bahagi XC dapat kosong. So sebab tu tak ada power factor untuk pure capacitor dan pure inductor. Okay, boleh? Okay, so yang combined circuit ni formula dia yang tadilah kita boleh merge kan. Okay, so formulanya adalah cos phi sama dengan R bahagi Z. Z macam tu. Okay. So itu complete dah. So habis dah syllabus kita untuk subtopik yang keempat. So madam rasa tak sempat ni nak jawab semua soalan tutorial dan mungkin kita akan go through juga soalan tutorial dengan kita ada allocation. Mungkin lepas naik cuti tu madam tak terus masuk chapter yang baru, kita ada satu jam lagi insyaAllah untuk alternating current. Boleh? So korang boleh buat soalan sehingga tutorial tu, soalan sehingga nombor 16. Okay, kita ada 2 minit lagi. Madam mungkin boleh tengok sedikit soalan tutorial nak guide bahagian power. Okay, soalan nombor 15. Dah siap dah korang yang resonance frequency soalan 14 tu? Dah siap dah? Muka surat 62. Kan, Madam suruh buat sendiri kan resonance frequency tu. Dah siap eh? Tak jadi masalah kan, dapat jumpa. Okay, so kita tengok terus soalan nombor 15. Okay, boleh? Okay, a heater coil with a resistance R sama dengan 34 ohm is connected to a 240 volt AC source. So apa simbol 240 volt tu, simbol dia apa? V apa? V RMS lah, sebab dari power supply, betul. Okay, so circuit kita ni circuit apa? Pure resistance sebab ada resistance sahaja. Okay, soalan A dia minta average power, P average untuk pure resistor. Apa formula dia kalau V dengan R tu? Yes, kalau pure resistor dia sama macam power kita belajar chapter 3.
So kita ada I square R, IV dengan V square over R. Cumanya sebab dia average, I pun adalah I yang average, which is RMS lah untuk alternating current. Okay, faham? So kita gunakan yang V RMS square over R. Satu enam sembilan empat watt. Betul? Okay. So, kita habiskan soalan nombor 15. B, maximum and minimum value of the instantaneous power. Maximum untuk power. Maximum dan minimum. So, P maximum dululah. So, apa formula soalan minta P maximum? Kita kan dah ada average untuk pure resistor. Apa formulanya? Separuh. Yes, P average adalah half daripada P maximum. So, half P maximum dah nak cari P average yang kita dah ada. So, darabkan je dengan 2 kan. Berapa? 3388 watt. Okay, boleh. Kalau minimum, ni yang kita dapat ni maksimum. P minimum. Kan graf kita kan yang tadi yang madam kata sinusoidal, sorry, sinusoidal double up. Kan? Berapa yang minimum power? Average tengah-tengah. Minimum Z? Average half. Okay, minimum Z? Zero lah kan? Kan tadi kan kita punya pure resistor punya punya formula tu dia jadi double up kitanya sinusoidal. So minimum adalah Z, zero. So korang boleh completekan soalan nombor 16 tu as a homework. Okay, so nanti Jumaat ada lagi soalan assignment yang akan diberikan. Okay, so kita allocate satu lagi jam selepas naik cuti tu, kita allocate satu jam lagi untuk go through juga soalan past year question yang melibatkan power pula selepas ni. Okay, so kita akhiri kelas kita dengan tasbih kifarah dan surah wal'an. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, thank you. Assalamualaikum. Happy holiday. Take care. Thank you, madam. Madam, saya korang dengan Aira. Thank you, madam. Okay. So, booster korang apa? Pfizer ke Aza?